Negeri yang mencatatkan cubaan rentas negeri untuk pulang ke kampung yang tertinggi adalah Selangor, iaitu sebanyak 317, Melaka 89 dan Kedah 80. Dan semalam, PDRM telah pun menahan 65 individu, yang mana 57 individu telah pun direman dan 8 individu diberikan jaminan polis di atas kesalahan ingkar PKPB. PDRM juga turut mengeluarkan kompaun kepada 387 individu di atas pelbagai kesalahan ingkar arahan PKPB. Daripada 102 kompaun yang dikeluarkan oleh polis, 31 kompaun kerana kesalahan ziarah Aidilfitri. Sebanyak 285 kompaun dikeluarkan di lapangan, yang mana 194 dikeluarkan di sekatan jalan raya. Saya tahu mungkin ramai yang menganggap keras sangat tindakan polis ini. Ziarah Aidilfitri diberikan kompaun dan sebagainya. Tetapi daripada keseluruhan rakyat Malaysia, hanya 102 kompaun bagi mereka yang mengingkari perintah yang dikeluarkan. Maknanya majoriti jumlahnya amat kecil berbanding dengan keseluruhan rakyat yang lain. Jadi saya kira tindakan ini dilakukan oleh pihak polis kerana kita telah pun memberi berbagai-bagai amaran sebelum tindakan diambil. Ya, saya berkali-kali tegaskan, DG Kesihatan pun berkali-kali tegaskan. Jadi masih ada, tetapi jumlahnya terlalu kecil. Yang lain saya kira patuh kepada arahan, dan saya mengucapkan setinggi-tinggi terima kasih kerana mematuhi SOP yang dikeluarkan oleh kerajaan.